Kolesterol ni ialah boleh dikatakan sejenis lemak. Lemak ni, kolesterol ni juga dia ada dua dua sumber. Satu, kita makan makanan yang tinggi kolesterol. Macam kita makan udang, kita makan daging banyak, kita makan lemak-lemak banyak. Dia membantu menambahkan kolesterol dalam badan. Satu lagi, badan kita sendiri pun buat juga kolesterol. Jadi ada dua sumber di mana kita dapat kolesterol. Kolesterol ini kita perlu sedikit saja. Kalau kita terlalu banyak kolesterol, kolesterol ini dia akan berkumpul di dalam saluran darah. Bila dia berkumpul lama-lama, dia makin banyak, dia boleh tersumbat. Dia boleh menyebabkan darah tak boleh mengalir sebab macam pipe sumbat. So bila kolesterol ni terlalu banyak, dia akan menyumbat saluran darah itu, menyebabkan darah tidak boleh mengalir. Kalau dia berlaku pada otak, pada saluran darah yang halus-halus tu, kesannya amat ketara. Kita boleh dapat strok, kita boleh dapat macam-macam penyakit saluran darah dan penyakit jantung. Bila saluran darah juga tersumbat, jantung kita terpaksa kerja dengan lebih kuat. Dia macam kalau paip tu tersumbat, pam tu kena laju. Kalau tak laju, air tak gerak. Jadi macam itulah keadaannya. Jadi sebenarnya kolesterol ini bukan kata-kata tak perlu oleh badan kita. Kita perlu kolesterol tapi kita tak perlu banyak. Badan kita sentiasa keluarkan kolesterol dah. Jadi kalau kolesterol itu lebih, dia memudaratkan kita. Jadi sekarang kita tidak mahu kolesterol itu lebih dalam badan kita. Apa yang berlaku sekarang ialah kebanyakan daripada orang-orang yang ada penyakit jantung sebenarnya, kolesterolnya begitu tinggi. Jadi mereka terpaksa kurangkan kolesterol. Okey, itu satu. Untuk kurangkan kolesterol, kita perlu makan ubat. Dan biasanya kebanyakan ubat kolesterol banyak side effect. Macam-macam side effect. Kalau boleh kita tak nak makan ubat kolesterol. Saya pun kalau boleh saya tak nak langsung ubat kolesterol sebab dia banyak menyebabkan kesan buruk. Jadi bila kita makan nisogen, kolesterol itu turun tanpa sebarang kesan. Tidak ada side effect langsung. Inilah yang paling kita kagumi. Tidak ada kesan. Dia turun dengan begitu baik, tidak ada side effect, dan juga ubat kolesterol ini cukup mahal.